Oke, daripada tema bumi. Tema bumi, bumiku indah, kepentingan sungai adalah salah satu topik yang penting yang boleh keluar dalam ulasan UPSR ataupun karangan UPSR. Oke, apakah kepentingan? Kamu kena faham perkataan yang penting dari segi peperiksaan ialah perkataan seperti kepentingan, perkataan seperti faedah, perkataan seperti cara, kebaikan dan sebagainya. Jadi, kena faham yang kepentingan dan cara ini sama. Ini sama. Kepentingan, cara, kesan baik ini sama. Tapi cara totally different. Cara ialah langkah-langkah kita melakukan sesuatu. Jadi jika soalan minta kepentingan, jangan silap pergi tulis langkah pula. Okey? Langkah boleh ditulis tapi dalam penutup. Kalau karangan dalam penutup boleh tulis langkah. Kalau ulasan sebagai isi tersirat boleh tulis langkah. Tapi kehendak soalan fokuskan. Baca soalan dengan teliti. Ini sangat-sangat penting. Banyak pelajar saya nampak membuat kesilapan ini. Okey, apakah kepentingan sungai? Nombor satu kepentingan sungai di seluruh dunia ialah sungai ini memberikan, membekalkan, memberikan bekalan ataupun sumber bekalan. Kamu boleh kata bekalan atau sumber air bersih. Sumber air bersih yang dibawa melalui ampangan yang bawa di ke rumah kita sebenarnya berasal daripada sungai. Jadi sungai menjadi bekalan ataupun sumber air bersih yang sangat penting untuk masyarakat. Okey. Nombor dua, sungai berguna. Berguna untuk bidang pertanian. Tuliskan. Untuk bidang pertanian dan penternakan. Bidang pertanian dan penternakan yang juga merupakan salah satu daripada tema UPSR, pertanian dan peternakan memerlukan sungai. Memerlukan air daripada sungai. Untuk satu, untuk mengairi kawasan pertanian, untuk memberi minum kepada haiwan ternakan, untuk mencuci, membersihkan kawasan-kawasan peternakan, air sungai banyak digunakan. Okey? Seterusnya, kamu boleh kata sungai ini merupakan habitat. Habitat bagi hidupan akuatik. Tengok hidupan, guna perkataan hidupan, bukan kehidupan. Kehidupan is life. Hidupan is living things. Okay, living things, habitatnya tempat dia duduk macam ikan, udang, sotong, ketam semua ni. Dia tinggal, tempat tinggal dia ialah sungai. Jadi sungai ini merupakan satu tempat bagi hidupan akuatik. Seterusnya, kamu boleh kata sungai ini juga menjadi satu sumber makanan. Satu sumber makanan, terutamanya sumber protein yang sangat penting bagi manusia. Kebanyakan ikan, udang dan sebagainya datang daripada, berasal daripada sungai. Jadi jangan lupa, sumber makanan adalah satu lagi kata kepentingan sungai. Setakat ini saya bagi isi, sumber air bersih untuk pertanian, kegunaan untuk pertanian dan penternakan, habitat bagi hidupan akuatik, sumber protein, tengok semuanya kepentingan. See, I'm looking for ideas based on the question. Soalan minta apa, itu yang saya cari. Saya tak boleh cari perkara lain. Perkara lain boleh ditulis kemudian sebagai huraian atau sebagai penutup. Okey, seterusnya, kegunaan sungai ialah, satu lagi kegunaan sungai ialah, sungai merupakan sumber tarikan pelancong. Pelancong datang ke negara kita saban tahun, beribu-ribu, berjuta-juta pelancong datang ke negara kita. Salah satu tarikan ialah sungai, yang merupakan satu elemen alam semula jadi yang cukup indah. Sungai, tarikan pelancong. Okey, apa lagi kepentingan sungai? Kepentingan sungai yang lain ialah, okey, menjana. Sungai juga berguna untuk menjana kuasa. Menjana kuasa elektrik hidro. Menjana kuasa elektrik hidro, sungai, empangan sangat-sangat berguna. Okey, seterusnya, sungai berguna sebagai jalan pengangkutan. Jalan pengangkutan di kawasan-kawasan pedalaman. Di kawasan-kawasan pedalaman yang tidak ada jalan raya, jalan perhubungannya tidak ada, sungai masih memainkan peranan yang penting sebagai jalan pengangkutan. Kalau kamu tengok di kawasan-kawasan pedalaman di semenanjung Malaysia, Sabah, Sarawak, banyak masyarakat masih menggunakan sungai sebagai jalan pengangkutan. Jadi semua ni isi tersurat. Jika soalan keluar kepentingan dalam ulasan, semua ni isi tersurat. Isi tersirat, ini nak tambah cara-cara, boleh. Apa cara-cara? Apa cara-cara untuk melindungi sungai? Seorang bagi satu cara. Cara,
Kepentingan saya dah bagi. Sekarang saya minta cara. Yes. Tidak membuang sampah sarap ke dalam sungai. Tidak membuang sampah tu satu cara. Soalan keluar kepentingan. Soalan keluar kepentingan. Dalam bahagian isi saya tulis kepentingan. Mungkin dalam penutup nanti, dalam penutup karangan saya, saya boleh tuliskan cara-cara apa salahnya. Kalau soalan keluar ulasan kepentingan sungai, saya nak tulis isi tersirat, cara-cara boleh. Ya. Tidak membuang bahan kimia ataupun minyak ke dalam sungai. Tidak menyalurkan sisa toksik ke dalam sungai. Okay, very good. Apa lagi? Tidak buang sampah, tidak salurkan sisa toksik, tidak melakukan pembalakan haram sehingga dia mengakibatkan tanah runtuh dan mencemarkan sungai. Tanah runtuh mencemarkan sungai atau tidak? Apa warna sungai kalau tanah runtuh? Warna sungai jadi teh-tarik. Pernah tengok? Itu adalah pencemaran sungai. Ingat, para pelajar ingat yang menduduki peperiksaan tahun ini, kepentingan sungai jika keluar dalam peperiksaan, tulis kepentingan. Kalau soalan keluar cara, tulis cara. Ikuti kehendak soalan. Sangat-sangat penting. Okay? Thank you.